Macam kita nak, bukan squishy, kita nak menyari dulu. Zahira nak menyari apa? Zigizaga. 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 Okay, Amain pula. Kau kau kain teka Amain nak nyanyi lagu BTS ke Blackpink? Blackpink? Betul. Let's go, let's love. Let's kill this love. Yeah, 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 yeah. Let's go, let's love. Let's kill. A few minutes later. Squishy beli dekat Gegula Pop ni. Dia ada macam-macam squishy. Hakarai. Kita tengok IG dia. IG dia kat sini. Gegula Pop ni semua squishy daripada US. Toys. Kalau kawan-kawan nak tengok dia punya IG, tengok dekat Instagram. Nanti ada gambar besar kat sini. Squishy pun ada. Squishy cupcake. Ada swala. Unicorn. Ada squishy baju. Ada orang squishy. Squishy baju. Okey, Amai ni pula ada squishy bentuk le. Ada squishy meow Pas tu ada crayon pun ada. Squishy paling besar di dunia. Squishy paling besar di dunia. Ada kek. Okey, kawan-kawan, kalau kawan-kawan nak beli squishy, beli dekat Gegula Pop tau. Squishy tu original daripada Betul. Yang paling lembut. Amai Zainal beli dekat Gegula Pop lah. Sebelum kita mulakan video ni, Amai Zainal dan kawan-kawan subscribe. Follow Instagram sekarang. Jangan lupa follow Instagram Gegula Pop juga. Ni Instagram. Okay, dapat? Follow sekarang. Ada banyak squishy original murah-murah. Semua original. Cepat mari beli. Mari. Bau dia pun sejap. Daun pun ada. Kamera pun ada. Manusia pun ada. Roti pun ada. Roti pun ada. Botol pun ada. Kipas pun ada. Yang Amin Zahira duduk pun ada sebenarnya. Wow. Okey, kawan-kawan. Jangan lupa squishy ni. Kita awesome dulu. La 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 tom. La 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 untuk 3 orang. Awesome dia. Awesome. Yay! Tak nak. Lagi jalan. Kunci. Okey, kawan-kawan tak sabar. Ini nak buka. Jom buka. Yang dah sakit. Okey, seronok tak sabar. Pilih squishy original daripada Gegula Pop. Kakak, siapa pernah beli squishy Gegula Pop? Kau nak bawa? Sekejap eh. Sekejap lah. Sekejap. Yo. Okey, kawan-kawan. Tadi kan Zahira dah masuk. Sekarang Zahira nak cari. Ben! Kakak, ni ada Ben!
sikit. Ni warna dia hitam. Boleh hilang tu. Tadi kan ada kan je. Ada kan. Patut dah tadi kita nampak macam pulau hilang. Kawan pen ni ada rabbit. Cantik. Okey dah. Yang ni lima kali di sini punya. Kalau nak beli pen ni pun boleh beli kat Gula Pop. Okey, mana pula cari nombor seri buat hadiah. Mari kita rasa. Pakai, Amin dapat squishy cupcake. Kita buka pelan-pelan, jangan bagi koyak eh. Okey, Amin letak bawah sini dulu. Kalau semua squishy dah habis, mari kita buka. Zahidah, your turn. Tutup mata. Cepat tutup mata. Wow! Squishy pack. Zahidah dapat squishy pack. Zahidah dapat lala. Lala. Kawan squishy pack ni lawa. Kawan tengok dulu puas-puas. Original daripada Gula Shop. Murahnya original. Okay, kita letak kat bawah. Semua dia gunakan sifil 5. Okay. Mari pula. Okey. Kau sampah. Adik. Amal ni dapat squishy bentuk love. Cepat-cepat beli kat Gula Shop sekarang. Follow Instagram dia. Amal ni letak sini dulu. Zahidah pula. Squishy pen pandang. Squishy pen ni yang hari tu kita belilah. Tahu tapi aku lain. Dia dapat daripada US yang betul ni. Kakak Zahidah dapat squishy pen. Semua murah. Semua dia guna si pen. Zahidah ni asyik dapat pen je. Ya, ada lagi. Ada lagi berapa? Ada betul. Ada lagi dua. Okey, kakak. Amai ni your turn. Hey, buat situ, situ. Haa, sini. Alah! Kakak Amai ni dapat sili Pooblin Box Squishy. Okey, Amani dapat yang jamin unicorn ni. Princess unicorn dan unicorn. Amani dapat unicorn. Amani dapat unicorn sebab dia dah ada tanda. Dia dah tanda. Seronoknya Gula Pop squishy. Kita letak sini. Bagus. Follow Instagram Gula Pop sekarang. Dalamnya ada 6 je. Sekarang Zahidah your turn. Kawan-kawan Zahidah dapat squishy bentuk love. Squishy roti bentuk love. Ha, tepung! Lepas tu Zahidah dapat ni lah, squishy ni. Lembutnya. Dapatnya murah. Kawan-kawan sekarang nak letak tepi dulu. Okey, kawan-kawan. Sekarang awal ni pula ada special. BTS! BTS! BTS, kenapa tak dapat? Kenapa tak dapat Blackpink? Kita suka Blackpink. We must kill this love. Okay, kawan-kawan, sekarang kita nak letak semua kat tepi. Kita nak buka satu-satu. Kita nak bau squishy Gula Pop ni. Sedapnya bau dia. Zahidah dapat dapat kitchen squishy. Okay, kawan-kawan, ni squishy pertama kita nak buka. Kita nak buka squishy ni. Zahidah beli daripada Gula Pop. Tengoklah gambar kucing dia, comel. Apa lagi, jom kita buka. Arif. Buka elok-elok. Cuba bau macam ni. Kakak bau je. Bau blueberry. Haa. Masa lembut nak tidur. Lembut betul. Wei, mati dia. Ada bau dia pun. Bau dia lembut. Squishy dia pun lembut. Okey, lembut nak tidur lah. Jangan tak bawah banyak kotor. Sekarang kakak Amani nak squishy lembutnya. Saya dah dapat yang kecil je.
Okey. Di sini warna purple bintang. Dia macam cupcake tapi dia punya icing macam nak macam squishy tengah kembang. No. Tapi tak pun. Okey. Dia punya tepi ni kan macam pusing-pusing kuda. SOS. Okey, tunggu apa lagi? Jomlah kita buka. Zahira, aku nak buka. Okey, rakan, kita nak buat squishy yang kedua. Kita nak buat magic. Ting! Wah! Ini squishy yang kedua yang kawan. Squishy ni nama dia Lala. Lala? Ni, gambar dia macam ni. Harimau. Ada dapat yang unicorn. Kawan, kalau nak beli, beli kat Gagula Pop Town. Kawan tak sabar nak buka squishy ni. Macam ni. Wow! Instruction. Lala. Collect them all. Abang, squishy ni ada macam ni. Collection dia ada banyak kat belakang dia. Jom. Ada kat belakang dia, dia ada tulis. Lambutnya. Dia ada tulis. Bau dia strawberry campur blueberry. Dia ni harimau. Macam harimau Malaysia. Lucu banget. Dia, ekor dia. Rambut dia. Star. Star. Nama unicorn Star. Tahu. Okey kawan, sekarang kita nak buka squishy yang ketiga. Dia ada. Ni sekarang kawan yang dia tunjuk. Ni gambar dia yang ada dekat jari keriting. Okey, abang buka. Lambutnya squishy ni. Boleh letak kicin? Boleh letak kicin, kawan-kawan. Wow. Oh, dia. BTS. Bau dia. Bau vanilla blue. Haa, bau vanilla blue. Kakak ada gambar lep. Jom kita try squish. Okey, sekarang Amal nak tukar jadi Zahira punya squishy. Cepat Zahira, sama-sama. Satu, dua, ting. Wow. Sekarang Zahira punya turn. Zahira dapat squishy daripada Google Lepak. Zahira dapat kitchen. Okey, sekarang Zahira ni. Okey, kawan-kawan, squishy ni bau dia. Dia bau daripada nanti. Ya. Nak bau jenis strawberry. Cuma boleh bau. Sedapnya. Roti. Nak makan juga. Tadi kitchen dia macam termasuk dalam mulut Zahira. Pakar squishy ni ada gambar apa ni? Pandanglah kawan-kawan. Gambar balala. Okey kawan-kawan, squishy pertama kita dah buka. Kita ada squishy cupcake. Yang kedua kita ada squishy pack yang ni paling lembut. Yang kalau kau nak rasa sempet punya, paling lembut. Yang ketiga kita ada squishy. Bentuk love macam ni BTS. Kalau rasa dia macam ni, rasa dia macam smooth. Squishy empat. Roti. Tunggu apa lagi? Yang squishy ke lima bukan ke belum lagi buka? Cepatlah. Kakak nak buka squishy yang kelima kan? Jom ikut Zahira tu. Kita jalan-jalan. Tempat mari Zahira selalu jogging. Jom. Sebelum kita pergi buka squishy yang keempat dengan kelima. Keempat dah lah. Kelima dengan keenam. Dengan keenam. Kita jalan-jalan. Jom. Abang ni Zahira selalu jogging kat sini. Ha, nak tahu kan? Amal ni petang je lah pagi-pagi tak selalu. Squishy ni lembut gila. Okey, Amal ni. Okey, kawan-kawan jom. Squishy ni lembut betul. Aduh, lembut gila. Aduh, cepatlah. Squishy ni lembut. Okey. Lembut. Kita dekat Edmina.
Yes! Kalau sama boleh jogging kat sini, kau boleh keluar. Tadi kan Zahira kan elas. Lepas tu Abang Amin dah pelak yang pelak sekarang. Tengok. Abang dapat unicorn. Abang Amin dapat unicorn. Tapi nanya Abang Amin nak yang princess dengan ballerina, galaxy dengan unicorn. Kita suka cotton candy. Cotton candy? Comel. Mana cotton candy? Oh, tu. Okay, warna campur. Tunggu apa lagi? Jom kita buka. Dia ni bau dia lain daripada lain. Dia tak bau pening apa tu. Sushi ni original. Kita buka. Ya mama, kita takkan nak buka biar sama-sama. Aduh. Cantik. Yang ni kita simpan dulu pen ni. Kita nak main squishy. Cantiknya ada to this side. Wow, unik. Wow, squishy. Dia ada to this side. Silly squishy. Tunjuk tanduk dia. Tanduk dia macam ni lah. Cuba kita tengok sama ke tak? Yes. Wow, sama. Tapi tanduk dia tak sama. Yang ni warna kuning. Sama. Squishy ni original daripada US. Dan gula lepak. Kakak kalau nak beli squishy, beli original dekat gula lepak tau. Okay, bau je. Bau je lotion. Bau. Bau lotion. Pollution tu. Okay, sekarang aku nak squish. Lucu banget. Okay, your turn Zahira. Kakak Zahira punya squishy, family squishy. Ni baby, ni abang dia, ni mak dia, ni ayah dia. Okay, kakak unicorn nak tidur dulu. Squish depan. You. Soalnya squishy ni. Kalau kita squish dia lembut sangat. Dia kan nak masuk tidur dulu. Tutup. Ya kawan-kawan, kan Aman Zela dah cakap. Kalau kita nak beli squishy apa-apa pun, kita kena kumpul duit untuk belajar sekolah. Haa, mantap. Sehari simpan RM2. Kali 30 hari, dapat RM60. Haa, betul. Bila dah dapat RM60, bolehlah beli squishy. Beli squishy original dekat Gegu Lepak tau. Semua best. Semua squishy original ni kita beli dekat Gegu Lepak. Semua dia punya servis nombor 1. Hari ni ada, besok sampai. Best Gegu Lepak. Follow Instagram dia tau. Dari besar sampai kecil. Yalah kawan-kawan, Amin Jaran nak sampai. Buka BTS! Oh my. Kawan-kawan, sekarang Amin Zahira nak buat main squishy ni. Jangan lupa subscribe, like, komen, share, follow Instagram, follow Facebook. Saya Allah. Saya Nabi. Saya Ayah. Saya Ibu. Saya Ayah. Saya Atuk. Saya Aisyah Risha. Nenek. Ish. Saya semua. Saya Z Family. Bye. Dan sayang squishy, sayang handphone yang kita nak baru beli. Bye. Kita simpan squishy ni dalam ni balik. Jangan lupa subscribe YouTube saya, Amani Zahira. Okay, bye. Jangan lupa subscribe YouTube saya, Amani Zahira. Okay, bye.